kamu dalam sejik tembok ke. Betul tak? Ada batu akhirat dia lepas hak tukar tembok. Lepas hak? Tak lepas. Dia kena minta maaf. Nak? Eh? Kena minta maaf dengan orang dia buat zalim. Dia kata, bukan saya tak reda. Boh saya suruh. Ada boh mu suruh makan tahi? Makan. Batang-batang-batang buah kata, mu potong timur, boleh dua batang. Lepas tu mu cicau tak ayam munah. Makan. Tak makan pula. Nak? Hak ni yang suruh buat zalim buat atas dasar boleh 1,000 sebulan. Mu dengan bah mu ngecata-cata sunnah kebi. Betul tak? Itu zalim. Dengan sebab satu je. Perlembagaan tidak berteraskan Al-Quran dah ni. Ramah menjadi sak. Orang Messi pun susah cari Messi. Kena pakai lengan pendek. Ada kena pakai skirt, kena pakai luar. Payahnya. Nah, ini kita nak tukar semua sekali balik kepada Islam. Nak? Ramai lagi di negara kita yang tak benar semayang. Kita tak boleh ambil tindakan apa-apa. Nak? Tengok buka puasa dalam gereja. Dah kena buat benda kita. Tengok sajalah. Dah tak ada peraturan nak lawan. Neh? Buka puasa dalam gereja. Neh? Ibu dengan anak dapat bantuan gereja, duduk di gereja. Pas seko-seko masuk Kristian. Neh? Benda-benda ni, orang kampung tak reti nak buat benda dah. Kalau bawa curi ayam boleh jaga malam. Nak? Curi ayam ngat le ni, tak mahu kata kita buat jaga malam. Tiga orang malaman. Mudah tu. Neh? Tapi yang berlaku, isu-isu besar, kita tak boleh nak buat benda. Jadi kita nak beri faham kepada orang kampung, 31 Ogos bukan merdeka yang sebenar-benarnya. Kalau merdeka yang sebenar-benarnya, kita bebas melaksanakan Islam di dalam negara Malaysia. Dia tidak bebas kali ni. Bebas dia. Cuma ambil tiang 4 batang, mudiri buat surat. Esok mari selalu. Bang. Faham? Ambil tiang ibu 4 batang, dirilah buat surat mana-mana pergi jalan. Tanah kita. Ada tak orang mari marah? Ada tak? Bang mari selalu 3-4 buah terupa. Buat benda ni. Buat surat. Buat pondok. Buat madrasah. Ada surat? Ada permit? Tanya lalu. Permit? Pala bapak pun permit. Mu duduk negeri ni bumi siapa ni? Tanah hak kita duduk ni, tanya dia. Kita nak buat surah, tanah kita, tanah orang kampung, tanah wakaf. Dia mari tanya, ada permit? Ada pelang? Ada apa? Jawab gitu lah, pelang pala bapak. Faham? Mu ingat ni bumi tanah ni hak tok pun? Tanya gitu. Dia marah kata gitu. Memang dia marah. Tapi itu betul tak? Bila ni bumi milik Allah, di mana saja kita boleh bina rumah Allah. Berapa ni? Orang duk buat benda maksiat pada kita tanya permit. Nah, asal rombok rombok surah, asal rombok rombok sejik. Ada kita dengar rombok disco. Ada? Pernah dengar rombok disco? Disco ni tempat joget, tempat minum arak, lepas pada lengah joget balik. Mu buat balik bilik, ani buat balik hotel. Takkan buat balik saja tina dah mabuk. Takkan buat balik waktu bi sifat 20 bilang. Tak. Dah pernah dengar tak? Disco, 3 buah disco diruntuhkan ada? Ada. Neh? Yang kita dengar surah kena rambut. Sejik kena rambut. Bumi milik Allah. Rumah Allah kena rambut. Tanah milik kita. Rumah kita. Orang numpang nak rambut. Celaka sungguh. Naik tagang. Nak? Ada sabit kita tang sabit. Ada lawi ayam. Lawi tik kita tang kita pala. Tak? Apa benda? Tanah kita. Orang mari numpang. Faham lagi? Nak suruh faham tu lah. Bila faham tak apa. Faham dah ustaz tak apa lah. Kita dah wih dah. Serik dah wih. Tak apa serik dah wih. Rok wih ada kotak. Tu je aku panas rok. Dah ramai dah kita. Kau ni boleh? Beres tak beres. Dah wih dah. Kita dah wih dah. Oh sedap gamuk. Hari ngundi tengok mewek boleh. Nampak? Kau ni boleh? Pakoh dia juga. Apa itu? Dah ni wih puluh ya. Ingat apa? Binawe macam boleh. Patut pecah luar, pecah baju. Masuk si kat belakang, tubik kat mulut. Jual birah jalan, pusing. Faham? Jadi ayah pusingnya bodoh sangat. Neh. Ulama kau bertepik siang malam nak suruh menang agama. Nah, wih 10 ya rebah menegak. Pak leh, pak ni, pak teh, pak suh.
Nak? Ha, ingat ni kali terakhir, bukan hyping politik. Kalau menang dia sekali lagi, bankrupt Malaysia.